bermurah dengan perjalanan beliau yang panjang, berkhidmat selama 30 tahun sebagai warga pendidik. Setelah sekian lama menabur jasa dan bakti, segala cabaran ditempuhi tanpa sebarang sesalan di hati. Syarah binti Mak Zin dilahirkan pada 28 Mac 1964 kepada pasangan Haji Mak Zin bin Ali, seorang peneroka, dan Hajah Sofiah binti Putih, seorang suri rumah. Anak pertama dari tiga orang adik-beradik, beliau dibesarkan di Felda Lubuk Merbau, Pendang, Kedah. Beliau mendapat pendidikan bermula dari tadika lakasukayan pada tahun 1970. Pendidikan rendah di Sekolah Rendah Lubuk Merbau dari tahun 1971 sehingga 1977. Pendidikan sekolah menengah di Sekolah Menengah Sultanah Bahiyah Al-Azhar dari tahun 1978 hingga 1983. Sementara menunggu keputusan MCE, beliau berkhidmat sebagai kerani di Jabatan Perangkaan Al-Azhar selama setahun. Beliau mendapat tawaran meneruskan pengajian di Maktab Perguruan Sultan Abu Halim pada tahun 1985 dalam opsyen pengajian Melayu. Semasa di Maktab, beliau aktif dalam bidang sukan bola jaring dan uniform pengangkat. Beliau telah dianugerahkan sijil pengguruan asas pengajian Melayu pada tahun 1987. Beliau telah mengembirakan hati ibu dan ayah kerana telah lulus dan akan menjadi seorang guru, seterusnya menjadi idola kepada adik-adiknya. Saat pertemuan dan perkenalan dengan sejantung hati bermula dari alam persekolahan darjah 1 hingga tingkatan 3. Tetapi semasa di tingkatan 4, beliau dan sejantung hati membawa haluan masing-masing kerana beliau meneruskan pengajian di sekolah berasrama manakala si teruna kekedek angkatan putra. Pasangan ini bertemu semula sebelum beliau ke maktab perguruan dan mengikat tali pertunangan pada tahun 1984. Mereka diijab kabulkan pada 18 Mei 1988, iaitu 5 bulan setelah bergelar sebagai penyidik. Seterusnya dikurniakan 2 orang cahaya mata. Puteri sulung masih meneruskan pengajian di peringkat ijazah dalam bidang Business Administration, manakala putra bongsu telah menamatkan pengajian di peringkat diploma Tourism and Hospitality. 1 Januari 1988, beliau melaporkan diri di SK Felda Pemanah 1 Segamat Johor. Di sana, beliau menghadapi cabaran hidup tanpa bekalan api dan air dan terpaksa menanam uli kayu. Ketika musim hujan lebat, beliau dan rakan guru tidak dapat pergi ke sekolah kerana terputus hubungan. Pengalaman ini mengajar erti kehidupan dan pengorbanan sebagai seorang pendidik buat pertama kalinya. Beliau kemudian bertukar ke SK Camp Sunggala, Pok Tisa. Selepas 6 bulan, beliau berpindah pula ke SK Camp Rascom, Sibu, Sarawak. Cabaran paling hebat semasa beliau di Sarawak ialah beliau berjalan kaki sejauh 2 km dari kem ke sekolah. Beliau terpaksa menumpang beg ikan untuk keluar mengambil gaji. Hampir 3 tahun, beliau kemudian pindah semula ke Port Elizabeth. 1 Disember 1991, akhirnya beliau kembali ke negeri kelahiran dan berkhidmat di SJKT Ladang Perbanana sebelum bertukar ke SK Kem Lapangan Terbang Sungai Petani. Pada 1 Jun 1993, beliau meneruskan perkhidmatan pengajar di bumi kelahirannya, iaitu di SK Lubuk Merbau selama 2 tahun. Seterusnya, ke SK Sultan Muzaffar Shah. Beliau terpaksa meninggalkan Kedah semula dan berkhidmat di SK Bandar Tun Hussein On Ceras selama setahun. Bermula 1 Januari 2000, beliau meneruskan kejayaannya di negeri Pahang kerana mengikuti suami tercinta yang dinaikkan ke pangkat major. Beliau mengajar di SK Seri Mahkota, Kuantan selama 9 tahun. Pada tahun 2003, beliau telah menerima anugerah perkhidmatan cemerlang semasa beliau berkhidmat di sekolah.
Beliau akhirnya dapat berpindah kembali ke Kedah dan berkhidmat di SK Bakar Arang Sungai Petani bermula 1 Januari 2009. Beliau aktif di bidang sukan dan juga aktiviti luar dan sentiasa mengikuti semua program anjuran sekolah dan PIBG. Beliau sentiasa bekerjasama dengan rakan sekerja, malah juga dengan masyarakat setempat dan golongan ibu bapa. Sepanjang tempoh perkhidmatan di SK Bakar Arang, banyak sumbangan dan idea yang telah dicurahkan. Antara lakaran sejarah menjadi guru bahasa Melayu tahun ini. Beliau telah berjaya mendidik 22 daripada 25 orang murid dari kelas 6 Intan dan 5 orang murid dari kelas 6 Nilam memperoleh grade A dalam UPSR. Pencapaian ini amatlah membanggakan warga sekolah serta pengalaman yang paling manis buat Hajah Syahrah. Beliau juga telah memerah tenaga dan bakti untuk pembangunan keceriaan dan kemudahan peralatan dan berjaya mentransformasikan bilik pemulihan SK Bakar Arang ketika memegang jawatan sebagai guru pemulihan. Beliau dianugerahkan perkhidmatan cemerlang buat kali kedua dan ketiga bagi tahun 2012 dan 2016 sepanjang tempoh perkhidmatan beliau di SK Bakar Arang. Sumbangan dan jasa beliau amatlah besar dan bermakna, terutama semasa beliau berada di SK Bakar Arang. Beliau seorang yang mesra dan sentiasa mengamalkan kerja dengan silaturahim yang erat. Kata-kata akhir beliau sebelum bersara ialah semua kenangan pahit dan manis sepanjang lebih 30 tahun bergelar guru akan disimpan rapi di dalam lubuk hati. Semoga hari-hari seterusnya yang bakal dilalui selepas bergelar pesara akan dipermudahkan Ilahi dalam semua urusan. Perjuangan mendidik masih diteruskan sehingga ketitisan saat yang terakhir, sehinggalah pada 28 Jun 2018. Hari ini beliau akan melangkah pergi meninggalkan profesion perguruan dan akan bersama keluarga tercinta hingga ke akhir hayat. Didoakan agar Hajah Syahrah binti Haji Makzin dalam keadaan sihat sentiasa bersama insan-insan tercinta. Saya dah kenal Puan Syara selama 9 tahun. Bagi saya, beliau adalah seorang guru yang sangat rajin, dedikasi, penyayang dan sangat prihatin pada murid-muridnya. Yang hati saya yang paling touch sekali ialah beliau boleh menceritakan dengan detail sekali mengenai murid-muridnya, especially murid yang dari kelas pemulihan. Masa Puan Syara menjadi guru pemulihan. Okay. Yang satu lagi yang saya sangat kagum, Puan Syara juga merupakan seorang guru yang pemurah. Seorang guru yang sentiasa memberikan jaran kepada murid-muridnya dan juga memberi derma kepada murid-murid yang dari keluarga miskin. Akhir kata, saya mengucapkan selamat bersara dan bersara dan semoga bersara sentiasa sehat sejahtera dan enjoy makan angin dengan suami. Terima kasih. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak Syara, Bapak. Sini saya ingin mengucapkan selamat bersara lah pada Kak Syara. Yang mana Kak Syara ni saya dah kenal lama dah. Lagipun Kak Syara ni merupakan orang kampung saya juga. Kak Syara ni merupakan seorang guru yang rajin, ya, mudah nak minta pertolongan, ya, budak-budak pun suka kat dia. Jadi kami rasa kehilangan lah. Kerana Kak Syara ni bersara awal lah. Jadi apabila bersara nanti kalau ingat kami tu mainlah sekolah ni, kita sekolah di sekolah ni semua saya mahu belajar. Okay, semoga bila besar nanti dalam keadaan yang sihat,
dapat meneruskan lebih banyak ibadah lagi, dapat kebaikan-kebaikan yang lain. Dan saya harap apa-apa yang saya lakukan kesalahan terhadap Kak Sarah, saya harap minta maaf lah, maafkan kami. Saya mewakili cucu-cucu sini memohon kemaafan. Sekiranya ada salah dan silap yang kami lakukan terhadap Kak Sarah, nanti balik kampung ke Sarawak kampung. Itu saja aku nak. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum. Saya mengenali Puan Syahrah semasa kami mendaftarkan diri sama-sama ke sekolah SKBA pada tahun 2009. Pengenalan kami selama hampir 10 tahun lah, 2018. Banyak kenangan manis dan pahit yang kami harungi bersama. Bagi saya, dia seorang guru yang amat penyayang, mengambil berat kepada murid-murid dia. Dan suka sangat menderma kepada murid-murid dia. Lama sekali bila murid-muridnya menghadapi kesulitan dalam pembelajaran, kadangkala dalam masalah keluarga pun dia mengambil berat. Selain daripada itu, dia juga seorang guru yang dikatakan kaunselor kepada murid-murid dan juga tak ketinggalan kepada rakan-rakan seperjuangannya. Tidak kira dalam hal kerjaya, kadangkala terselit juga dia membantu memberi nasihat, bimbingan kepada kami dalam bidang, dalam perkara-perkara kekeluargaan secara tak langsungnya. Sifat keibuannya menyebabkan murid-murid dia sayang pada dia. Jadi dengan sikapnya itu, kawan-kawan yang lain juga cukup senang bergaul dengan dia. Dia seorang yang supporting dalam segala bidang, tak kira dalam bidang kerjayanya juga hal-hal yang lain. Senang didekati dan senang difahami dengan sikap dia yang terbuka. Saya rasa sedih kerana akan kehilangan seorang kawan yang senang dibawa budi bicara. Semoga, saya harap perkenalan dan persahabatan kita ini akan kekal kejana. Dan selamat bersara kepada Puan Hajah Sarah Syahrah binti Puan Zihar. Semoga kita akan jumpa lagi di layar masa, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada saya, sahabat saya yang saya kenali semenjak saya berada di sentiasa bertemu, dan saya akan menyusun untuk mengikuti konsert besar selama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Siti Fatimah binti Jaya, penerkanan Pelikan Khas, ingin mengucapkan selamat hari raya kepada semua warga SK Pakat Arang dan juga selamat bersara kepada Puan Hajah Syahrah binti Makdin, yang juga sebagai guru bahasa Melayu di SK Pakat Arang ini, yang setahun saya dah lama bertugas di Sekolah Pakat Arang ini. Baik, walaupun saya baru saja di SK Pakat Arang ini, tapi saya rasa dah lama kenal dengan Puan Syahrah ni, sebab saya rasa kerana di kemesraan dia
sebelum saya sesampainya saya di SK Bakar Arang ni, saya ingat lagi di kantin dia lah orang yang pertama menyapa saya. Jadi saya akan kenal nama dia, dan nama dia pun lain sikit daripada orang lain kan. Jadi saya akan ingatlah Puan Syarah ni, dia cepat mesra dengan orang lain. Jadi Kak Siti cepatlah mesra Puan Syarah ni walaupun setahun di sini. Baik, okay. Saya juga mohon maaf jika ada salah dan silap. Walaupun kita tak bersama, kita bidang yang lain, bertugas tak sama, saya di pelik khas. Jika ada salah silap, tercakap, terasa hati, jadi saya minta maaf lah. Mohon maaf dari Puan Haji Syarah. Dan sekiranya Puan Syarah dah bersara, sekiranya rindu kami di sini, jenguk-jenguk lah. Mailah kat SK Bakar Arang ni. InsyaAllah SK Bakar Arang ni mengalu-alukan, menerima Puan Syarah. Lebih-lebih lagi Puan Syarah rasanya lama rasanya di sini kan. Jadi datanglah di sini, insyaAllah SK Bakar Arang ni menerima kedatangan Puan Syarah. Dan kami semua mengucapkan selamat bersara kepada Puan Syarah, Puan Syarah. Dan harap lepas ni aktilah, isilah kekosongan yang ada, masa yang ada tu dengan apa ni, apa, ziarah lah. Selalu kan Puan Ziyah suka ziarah, ziarahi tempat-tempat yang menarik kan. Jadi jangan lupa lah, insyaAllah lah nanti bila dah besar ni, insyaAllah saya juga akan ikut jejak Puan Syarah dalam 2 tahun lagi. Jadi mengisi masa kekosongan yang ada ni yang sebaik mungkin. Jaga kesihatan ya. Harap Puan Syarah sihatlah selepas bersara ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada Cikgu Syarah, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat bersara. Semoga kehidupan selalu bersara ini akan diberi kerahmatan, samping keluarga saya. Akhir dan kali keluarga saya, selamat bersara, kerana bersara itu adalah benar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua keluarga SKBA. Pada hari ini kita bersama-sama saja ucapan cikgu. Tahniah sekali lagi dan selamat bersara Puan Syarah. I love you. Dan cikgu doakan Kak Syarah sentiasa berada di dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum pembuka bicara. Untuk yang diraikan Puan Hajah Syahrah. Kusangka panas hingga ke petang, rupanya hujan di tengah hari. Kusangka tahun akan datang, rupanya hari ini tibalah Puan Hajah Syahrah mengundur diri.
warga SKBA yang dihormati sekalian. Kita kehilangan satu lagi permata berharga apabila Puan Hajah Syahrah mengambil langkah untuk memilih Besara mulai 1 Julai 2018 ini. Sepanjang tempoh berkhidmat di SK Bakarang, Puan Hajah Syahrah diibaratkan Sri Kandi berbudi tulus berbakti kerana beliau sanggup membimbing untuk mengajar murid-murid pemulihan selama 2 tahun di sekolah ini. Sehinggalah kehadiran seorang guru option. Kesanggupan beliau amatlah dihargai kerana tidak ada seorang guru pun yang sanggup untuk memulihkan atau membimbing murid-murid yang tidak dapat membaca dan menulis dengan sempurna. Sungguh banyak momen indah sepanjang bersama-sama Puan Hajah Syahrah di SK Bakarang ini. Beliau jarang mengambil cuti untuk melaksanakan tugas sebagai pendidik. Namun, apabila tangan beliau digigit oleh seekor kucing, terpaksa beliau berehat di rumah. Tetapi, tempoh cuti yang diberi tidak diambil begitu lama dan beliau kembali ke sekolah. Semasa ketiadaan beliau, terasa sangat sunyi dan sepi bilik guru dan juga pejabat oleh ketawa dan juga gurau senda beliau. Beliau diibaratkan penglipur lara di SK Bakarang ini kerana cerita-cerita yang banyak menyentuh hati dan penggunaan ayat yang banyak menghibur hati. Sesuailah dengan perwatakan beliau yang begitu menghiburkan dan sebagai tenaga pengajar dalam bahasa Melayu. Tak kala ada warga SKBA yang ditimpa masalah dan atau musibah, beliau sentiasa meringankan tulang, menghulurkan bakti, sanggup juga datang membimbing ataupun memberi, menghulurkan sumbangan kepada rakan-rakan, termasuklah diri saya yang baru-baru ini ditimpa musibah. Beliau lah yang sering mengunjungi saya, bertanya khabar, menghantarkan makanan untuk saya. Saat-saat itu pasti akan saya kenang sehingga hayat saya. Dan jasa itu tidak dapat saya balaskan. Hanya Allah saja yang dapat membalas jasa Puan Hajah Syahrah. Kenangan itu pasti terpahat dalam ingatan dan minda saya, Puan Hajah Syahrah. Kata lagu seperti lirik lagu Hakim Rosli, di saat ku senang nang nang kau menumpang tenang, di saat ku susah kau takkan menghilang. Lagu itu mengingatkan saya kepada Puan Hajah Syahrah. Saya percaya bahawa warga SKBA juga akan kehilangan seorang pendidik yang berdedikasi dan berhati, lebih-lebih lagi pelajar yang pernah menerima bimbingan ikhlas beliau dan juga rakan sejawat. Kata orang, tempat jatuh lagi dikenang, ini kan pula tempat bermain. SKBA sudah tentu meninggalkan kenangan indah yang terpahat dalam ingatan Puan Hajah Syahrah sampai bila-bila. Puan Hajah Syahrah sanggup membimbing murid-murid sepenuh jiwa dan raga. Di sini, beliau bertungkus lumus bagi memastikan pencapaian pelajar cemerlang. Ingat Puan Hajah Syahrah, kita pernah sama-sama menaikkan peratus BM 100% dalam penulisan satu ketika, iaitu pada tahun 2015. Kenangan itu masih lagi saya rasai dan kenangan itu pasti akan membawa kenangan manis untuk Puan Hajah Syahrah sampai bila-bila. Akhir kata, saya sampaikan, saya tujukan serakat bantu untuk Puan Hajah Syahrah. Pisang emas, pisang berangan, selang seli, sipun ara, Besara Puan Hajah Syahrah terasa kehilangan. Dan doa kami agar Puan sejahtera. Akhir bicara, mohon maaf dipinta. Semoga berjumpa di lain ketika. Walaupun nanti jauh di mata, namun di hati takkan dilupa. Selamat Besara Puan Hajah Syahrah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan selamat Besara kepada Puan Syahrah binti Mak Zain yang Besara pada 28/6/2018. Pada kesempatan ini saya bagi pihak warga sekolah kebangsaan Bakarang, pihak pejabat pendidikan Sekolah Budayaan, Jabatan Pendidikan Negeri Kedah
juga bagi pihak Kementerian Pendidikan ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada beliau kerana dapat berkhidmat selama 30 tahun sebagai seorang pendidik, dan beliau telah datang bertugas di Sekolah Kebangsaan Bakarang ini pada tahun 2009. Sepanjang perkenalan warga pendidik SK Bakarang ini bersama beliau, kita dapati bahawa beliau merupakan seorang pendidik yang gigih dalam mendidik pelajar-pelajar demi untuk meningkatkan mutu pendidikan pelajar-pelajar kita ke tahap yang maksimum seperti yang dikehendaki oleh kementerian dan juga waris di Sekolah Kebangsaan Bakarang ini. Kami berharap kerja kuat yang ditunjukkan oleh Puan Hajah Syahrah ini akan dapat menjadi contoh kepada guru-guru yang lain yang berada di SK Bakarang ini. Mudah-mudahan pendidikan di Sekolah Kebangsaan Bakarang ini akan meningkat dari semasa ke semasa. Harapan kita kepada Puan Syahrah setelah bersara, mudah-mudahan kami mendoakan agar Puan Hajah Syahrah ini akan terus sihat. Di samping keluarga yang tersayang, terus bahagia di samping keluarga yang tersayang dan diberkati oleh Allah dalam kehidupan. Harap beliau dapat melapangkan masa yang tertinggal kerana semasa bertugas sebagai seorang pendidik, banyak hobi yang beliau nak laksanakan tertangguh disebabkan oleh kesibukan dan sebagainya. Akhirnya saya ingin melepaskan dua pantun untuk Puan Syahrah sebagai kenang-kenangan kita bersama. Pantun berbunyi begini: habis rosak si dulang manggi, tapi masih terisi lada. Walaupun tidak bersuah lagi, dalam kenangan sentiasa ada. Banyak gambar si buah kosta, tidak sehebat si buah dadu. Kirimkan kabar, kirimkan berita, moga terubat segala rindu. Terima kasih, cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat seluruh warga SKBA, Tuan Guru Besar, Barisan Pentadbir, kawan-kawan dan anak murid yang cikgu kasihi sekalian. Seperti mana yang sedia maklum, hari ini adalah hari terakhir cikgu di Sekolah Kebangsaan Bakarang dan juga hari terakhir cikgu bergelar pendidik. Cikgu pun tak pernah menyangka rupanya di sini cikgu akan mengakhiri profesyen cikgu sebagai seorang pendidik. Yang dapat cikgu katakan adalah sepanjang di SKBA ni tak ada satu pun kenangan yang tidak indah, melainkan semuanya yang akan meninggalkan kenangan yang memang terlalu sukar untuk cikgu lupakan dan untuk saya lupakan. Kawan-kawan di sini bukan macam kawan-kawan tapi semacam adik-beradik. Guru besar yang baik, pentadbir yang baik, adik-adik kakak yang terlalu rapat. Yang memang susah nak lupa. Dan anak-anak murid yang memang cikgu sayang sangat. Tapi macam mana, seperti yang kita rancang, yang kita rancang semuanya berubah sebab ketentuan Allah, ketentuan ilahi itu adalah yang terbaik. Cikgu pun tak pernah merancang, saya tak pernah merancang saya akan mengakhiri bidang ini dalam usia sebegini dan di sini. Tapi itulah janji Allah. Mungkin ada yang lebih baik selepas ni yang dijanjikan untuk kita.
dan mungkin juga peluang untuk kita lebih meluangkan masa untuk kedua ibu bapa kita dan untuk diri kita sendiri. Di kesempatan ini juga, saya ingin memohon maaf, jutaan kemaafan seandainya dalam gurau senda kita, gelak ketawa kita, tingkah laku yang tidak menyenangkan hati adik-adik dan kawan-kawan sekalian, dan apa saja yang cikgu pernah marah pada murid-murid cikgu, itu semua adalah untuk kebaikan kita semua. Dan tak ada satu pun yang menyentuh hati saya sepanjang berkawan dengan kawan-kawan dan adik-adik di sini. Semuanya adalah kenangan yang terlalu indah, dan diharap kita akan terus berkawan sehingga ke akhir hayat kita. Itu saja rasanya. Sekali lagi dipohon sejuta kemaafan seandainya saya pernah menggeriskan hati sesiapa, dan tak ada siapa pun di sekolah ini yang pernah menggeriskan hati saya. Terima kasih. Bergetar jiwa di persada bercahaya, pertemuan harapan pertama kalinya. Bergetar jiwa menghadapi mimpi-mimpi sukar dipercaya, pintunya terbuka. Di sini jua memori tercipta, walau seketika terjalin kasih kita. Mungkin di sini kita akan terpisah, kenangan bersama tiada. Oh,
Dilupakan bernafas aku menghembus.